Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in uh, Minta maaf kita ada sedikit uh, Masalah uh, Sambungan kerana hujan lebat mungkin Masalah teknikal uh, Jadi insyaAllah kita kembali semula kepada Topik kita uh, iaitu uh, dalam sesi yang kelima kita berada sekarang di sesi yang kelima insyaAllah jadi sesi kelima ni kita akan uh, cuba melihat eh, uh, apakah uh, yang telah dicapai oleh umat Islam eh, dalam sesi yang kelima ni kita telah berhenti tadi uh, pada sesi yang keempat iaitu tamat kepada uh, pemerintahan Khulafat Ar Rashidin jadi Khulafat Ar Rashidin ni telah mencapai satu uh, pencapaian yang sangat-sangat gemilang lah uh, kita katakan uh, walaupun ada cerita-cerita yang mengatakan tentang perbalahan sesama mereka, perbalahan sahabat perperangan jamal, perperangan sifin macam-macam lah kita dengar jadi perkara-perkara itu -perkara sebenarnya kalau kita nak bandingkan dengan pencapaian yang dibuat ataupun apa yang dicapai oleh para sahabat pada masa itu sangat-sangat besar, sangat-sangat jauh kita boleh katakan mungkin perbalahan, pertikaian ataupun sesama mereka ini hanyalah merupakan secebis saja. Satu peratus ataupun tak cukup tak sampai satu peratus berbanding dengan apa yang mereka capai dalam semua bidang apa yang mereka capai ialah sebagai contohnya dalam bidang keilmuan dalam bidang uh, apa ni keimanan dalam bidang uh, tasawuf dalam bidang uh, akhlaknya uh, dan juga uh, perjuangan mereka, jihad mereka di jalan Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya lebih jauh lagi banyak daripada apa yang berlaku sedikit ni. Tapi sebagaimana kita sebutkan tadi bahawa Uh, orientalis barat eh ataupun pakar-pakar sejarah uh, daripada barat, daripada bukan Islam yang mengkaji tentang Islam ini, mereka kadang-kadang sengaja untuk menonjolkan, eh, membesarkan perkara-perkara tersebut uh, kerana apa? Dengan tujuan yang ada di dalam mereka lah, iaitu terkesumat dalam mereka ini, mereka nak menceritakan bahawa sejarah Islam ni penuh dengan darah, penuh dengan pergaduhan, pertikaian dan sebagainya. Benda-benda baik mereka tak cerita. Ha, jadi bagi kita, kita akan melihat dari sudut yang berbeza. Eh. Iaitu sudut apa? Mereka kita nak lihat ni bahawa sebenarnya orang Islam ni, ni sebenarnya orang Islam ni, ni mencapai satu kegemilangan yang sangat hebat lah, Eh. Semasa pemerintahan Khulafat Ar-Rashidin. Eh. Jadi saya tulis sini, ialah apa yang pertama sekali ialah zaman Nabi kita dah habis tadi. Kemudian zaman khulafah ar-Rasyidin kalau kita boleh gambarkanlah tadi pencapaian dari segi maknanya dari segi peningkatan dari segi uh, ramainya orang yang masuk Islam kita boleh katakan mungkin macam tu mungkin kita kata ya. naik sikit macam ni kemudian naik macam tu kemudian bila sampai ke khulafah ar-Rasyidin macam tu eh uh, minta maaf di sini dah naik di sini kemudian naik lagi ah, macam tu ini betul ya ha, insyaallah ini bukan yang uh, yang tepat sebagaimana saya sebutkan tadi tapi maknanya ialah pengembangan Islam tu sangat-sangat uh, hebatlah eh, berlaku. Jadi sekarang kita masuk pula kepada sesi kita ni pada petang ni ni ialah nak ceritakan eh, apa yang telah diperolehi, apa telah dicapai oleh umat Islam uh, di masa uh, Umawi dan juga Abasi. Eh. Jadi saya lukiskan macam ni, kita sekarang belajar di Umawi. Eh. Umawi ni ialah maksudnya ialah pemerintahan uh, yang diketuai oleh, yang dimulai oleh... Uh, Uh, apa ni Muawiyah bin Abi Sufyan eh. seorang sahabat eh, yang hebat uh, selepas tu disambung oleh anaknya Yazid eh. uh, begitu juga uh, sama eh kalau kalau kita baca cerita ni tentang Yazid tentang apa ni Hallaj tentang macam-macam ni kan eh, uh, yang disebutkan oleh uh, sejarawan eh sama ada Islam ataupun bukan Islam tapi of course lah kan mereka ni ambil banyak daripada yang bukan Islam menceritakan penuh kisah ini kisah yang penuh dengan darah dan sebagainya kan pertempuran sama mereka, pergaduhan dan sebagainya. So kita sebenarnya telah dihilangkan daripada topik utama sejarah ni iaitu apa sebenarnya sejarah mereka adalah sejarah untuk mengembangkan Islam dan memastikan sebagaimana yang kita sebut tadi rahmatan lil alamin sebenarnya bukannya hanya untuk bergaduh ni kan Perkara tu perkara kecil saja. Okey, kita tengok sekarang ni kita lupa kan perkara tu. Saya nak bawa sekarang ni ialah apa yang berlaku di zaman Umawi. Umawi ni ni dia sebenarnya tidak lama eh. Dia berakhir pada tahun 19 eh, serat, tahu kan, 132 Hijriah sahaja. Ha iaitu tidak lama eh. Ha. Dalam masa tempoh hanya beberapa puluh tahun saja mereka telah mencapai satu kegemilangan yang sangat hebat dari segi apa? Eh. Saya nak ceritakan dari sudut apa kita boleh tekankan iaitu pengembangan Islam eh mereka inilah sebagai contohnya sebagai contohlah ialah mereka lah yang telah uh, memulakan uh, apa ni maritime laut Mediterranean tu kan jadi maknanya uh, Muawiyah bin Abi Sufyan telah membuat kapal-kapal uh, membuat tentera-tentera laut kan di mana salah seorang daripada sahabat Nabi itu yang perempuan tu kan ha. sebagai contohnya Abu Ayyub Al-Ansari ha adalah merupakan salah seorang daripada Abu Ayyub Ansari yang mana Nabi berada di rumahnya ketika mula-mula hijrah ke Madinah tu dialah yang telah bersama dalam tentera laut tu untuk bersama dengan tentera Muawiyah yang lain untuk mengepung Konstantinopel eh Konstantinopel kerana apa kerana menyahut eh, seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata la tuftahanna al eh, Konstantinopel akan dibuka Nabi katakan dan sebaik-baik tentera ialah tentera yang membuka Konstantinopel tu dan nabi kata sebaik-baik ketua tentera ialah ketua yang memimpin kepada tentera itu jadi sebab tu sejak daripada tu sahabat nabi lagi berrebut mereka ni nak berusaha untuk membuka konstantinopel ertinya mengalahkan rom tapi tak berjaya tapi sampai sekarang kita tengok kubur abu alayu al, al ansari tu berada di tepi kota konstantinopel iaitu uh, beliau telah syahid uh, semasa mengepung uh, kota tersebut ni jadi itu adalah cerita-ceritanya dan banyak lagi lah seperti Umi Haram sepertinya yang meninggal eh, di, di, Pulau Cyprus eh. Pulau Cyprus sekarang ni Pulau Cyprus lah eh. Cyprus ada Turki ada Cyprus, uh, Yunan uh, Greek uh, jadi di sebelah Turki tu ada satu kubur iaitu kubur Umi Haram eh. yang masyhur juga lah yang kita boleh tengok lah insyaAllah eh, dalam Google Map pun boleh tengok ada ada gambar ada dan semua Okey, jadi itu semua saya nak ceritakan bahawa bahawa sebenarnya zaman Umawi ni adalah zaman yang penuh dengan kegemilangan iaitu mereka ni menyebarkan Islam ke serata dunia eh, sampailah kepada India sampailah kepada sebahagian besar daripada Afrika dan pada masa inilah lah juga lah mereka mula masuk ke Andalus eh, jadi maknanya sini ialah mereka ni penuh dengan cerita pengembangan Islam eh, membawa Islam kepada manusia kerana apa? semua tu adalah untuk melaksanakan eh, apa yang disebutkan oleh Sallallahu uh, Nabi SAW iaitu apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bahawa nabi ni bukan untuk manusia Arab saja tapi mereka adalah untuk semua sekali. Nah, jadi sampai di situ habis tu kan cerita kita ialah uh, apa habis Umawi ni kemudian disambung pula oleh uh, kerajaan uh, Islam yang kedua iaitu kerajaan Abbasiyah. Jadi saya tulis sini kerajaan Abbasiyah. Abbasiyah. Ah Abbasiyah. Abbasiyah. Jadi uh, bagi mereka yang nak baca kan bagaimana perpindahan tu berlaku daripada Umawi kepada Abbasi memang banyaklah cerita-cerita dan cerita-cerita yang tak bagus pun banyak uh, yang di, memang dimasukkan di propaganda kan uh, oleh uh, orientalis oleh orientalis uh, apa ni bukan Islam uh, dan begitu jugalah cerita-cerita kotor, cerita jahat, cerita kita kata maksiat, uh, cerita arak, cerita perempuan, lah macam-macam cerita yang tak betul. Ha, yang tak betul kebanyakannya itu adalah sengaja eh, untuk dipropagandakan. Uh, jadi, apa yang berlaku bagi kita? Bagi kita ialah apa? Iaitu sebenarnya bila beralih daripada Umawi kepada Abbas ini, mereka ini telah uh, apa ni, mula terus untuk mengembangkan Islam lagi. Jadi Islam terus mara dan mara dan mara dan apabila zaman ni beralih daripada Umawi kepada Abbas ini telah berlaku satu perkara lain. Kita tengok sini tahun 132 Hijriah. 132 Hijriah ni kalau ikutlah kita yang bermazhab Syafi'i ni Imam Syafi'i belum lahir lagi. Ha, Imam Syafi'i belum lahir lagi. Jadi maknanya awal ha, siapa yang dah ada pada masa ni ialah Imam Malik Ha, jadi Imam Malik dah ada di sini, dia dah lahir dah. Imam Syafi'i belum lahir lagi. Ya, uh, Imam apa ni Abu Hanifah dah ada di sini. Imam Ahmad bin Hanbal belum ada lagi. Ha, jadi di area inilah berlakunya mula kita kata iaitu, iaitu apa perkembangan eh saya lukis ini iaitu apa dimasuk sikit sini kawasan Umawi ni ni kerana uh, imam imam apa ni imam Abu Hanifah iaitu pengasas kepada mazhab Hanafi Uh, dia adalah seorang yang hidup di dua zaman ni ha, begitulah juga uh, seperti Imam Malik sedikit sini tapi Imam Syafi'i dia berada di zaman Abbasiyah begitu juga Iman Imam Ahmad Ibnul Hanbal itu satulah lah eh. yang saya nak cerita tu lagi ialah apa sini saya gariskan kat sini panjang ke belakang ni kita tengok sini ini adalah era kita kata kegemilangan uh, apa ni fiqh Islam eh. Ha, di mana ilmu kita kata ilmu fiqh di sinilah lahirnya ilmu fiqh. Kemudian ilmu usul fiqh pun juga lahir di sini iaitu diasaskan oleh uh, Imam Ash-Shafi'i melalui bukunya Al-Risalah yang masyhur tu ha, jadi maknanya sini ialah kita ada fiqah pun di sini, usul fiqah pun di sini selepas daripada Uh, Imam Syafi'i eh? Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali dan juga Imam mereka semua tu adalah uh, guru kepada guru kepada guru yang jadi maknanya kan yang ni sempat belajar dengan yang ni seperti contoh Imam Syafi'i belajar dengan Imam Malik ha, kemudian tu uh, Imam Ahmad Ibn Al-Hambal sempat belajar menjadi anak murid kepada Imam Ash-Syafi'i Ridwanullahu Alayhim jadi mereka semua ni lah macam bertindan-tindan lah kita kata kan area mereka ialah di sini akhir Umawi sampailah kepada awal abbasi. Selepas daripada tu barulah lah pula yang dikatakan sebagai kita kata kegemilangan ilmu hadis. Nah sini hadis. Ilmu hadis ni bila sebut ilmu hadis ni kita dengarlah biasa bukhari nya, muslim nya, uh, apa ni <coughs> ibnu majah nya, uh, at-tabrani ke, at-tirmizi ke, uh, abu daud ke kan. Semua mereka ni adalah orang-orang yang hebat dah dalam ilmu hadis termasuk Imam Ahmad Ibn al Hanbal. Jadi di mana mereka ini berada? Mereka berada di kawasan ini. Iaitu kawasan mana? Kawasan tahun 200 Hijriah. Ini kita kata tahun 200. Eh, 200 Hijriah. Ha, maknanya 200 tahun. Daripada uh, hijrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dan kemudian area ini dia yang sangat-sangat kita kata apa ni sangat-sangat meriah. Sangat-sangat eh. ha, uh, semua orang, orang cerita pasal hadis. Jadi semua ni adalah berpusat eh di beberapa tempat. Kalau kita tengoklah sini eh pusat-pusat eh, perkembangan Islam ni ataupun pusat, pusat pusat ilmu keilmuan pada masa tu bermula dianya adalah bermula di area seperti Madinah dan juga Mekah kan. Eh, Yaitu seperti Imam uh, Imam Malik bin Anas eh, dia ada di Madinah. Tapi selepas daripada tu Imam Syafi'i sendiri dia beralih berpindah ke Baghdad eh. Jadi Baghdad kan Baghdad pada masa tu dah jadi apa ni kita kata kan metropolitan lah kan bandar besar kan di mana semua orang ramai datang belajar daripada Farsi datang belajar dari daripada India datang ramai meriah pada masa tu kan jadi Imam Syafi'i berpindah ke sana Imam Ahmad Ibn Hanbal di mana? di Baghdad kemudian Imam Syafi'i selepas daripada dia tinggal di Baghdad beberapa ketika kemudian dia berpindah pula ke Egypt eh, Cairo jadi pada masa tu berpusing-pusing eh maknanya kawasan yang sangat mekar lah eh sangat meriah dengan ilmu-ilmu uh, Islam ialah sama ada di Baghdad ataupun di Madinah ataupun di Syam iaitu di, di Damascus eh di Dimash ataupun juga ialah di Kairo. Ha jadi habis ini area ni ni ulama-ulama hadis semua ni kan di zaman abbas ini kemudian ulama orang-orang yang datang, lah kita datang. Okey kita kata orang yang datang kemudian tengok bangun-bangun tidur tengok masya-Allah dah ada ulama-ulama fiqah yang hebat saya nak ijtihad pun uh, dia kata kami seolah-olahnya berkata macam tu kan kami tak mampu dah tengok iman Syafi'i dah ada kami tengok ulama mazhab Hanafi dah ada iman Abu Hanifah dah ada iman Ahmad bin Hanbal dah ada dah berijtihad tinggalkan buku-buku Imam Syafi'i tinggalkan al um a uh, Imam Malik tinggalkan al-Muwatta Imam Ahmad tinggalkan kitab hadisnya yang besar kan iaitu uh, apa ni kitab Imam Ahmad eh Musnad Ahmad. Jadi maknanya sini kan, ramainya ulama-ulama. Jadi mereka nak buat apa lagi ya? Datanglah ulama hadis. Kemudian datang selepas tu ulama-ulama tafsir ya. Seperti At-Tabari dan juga lain-lainnya. Jadi habis tu orang masih ramai lagi. Orang Islam semua nak memberi saham eh. Ya. Berebut-rebut eh. Ya. Aku pun nak bagi, aku nak belajar juga, nak belajar apa. Jadi pada masa tu bermulalah satu perkara yang sangat-sangat indah lah. Saya nak balik ni, insyaAllah nak pindah ni kepada net ni. Perkara ni sebab kena cerita panjang, banyak kan, jadi nak cerita banyak sini. Saya nak tunjukkan. Iaitu apa? Kita akan cerita ni di era, kita kata sini ialah Abbasi. Eh. Kita masih lagi di era Abbasi. Abbas, eh. Ab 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 Ab. Jadi, apa yang di sini? Ialah yang pertama sekali kita sebut tadi, Fakohan fiqh ilmu fiqh dan ilmu usul fiqh dan berkaitan dan kemudian selepas tu ilmu hadis gitu. Ha, dan selepas daripada itu ada ilmu tafsir ha, yang juga adalah gemilang lah pada masa itu eh. ha, kemudian seterusnya daripada tu apa lagi? apa lagi nak buat ni? bagaimana mereka ni, boleh menjadi macam uh, kita kata bersemangat dan sebagainya kerana meriah jadi seorang daripada uh, apa ni uh, khalifah daripada Abbasiyah ni, ni dia telah membina dia berpusatnya di Baghdad eh pada masa tu eh. Jadi kalau kita dengar cerita mereka ni gini, mereka ni mengarut, mereka ni jahat tu adalah cerita-cerita daripada orientalis yang bukan Islam lah banyaknya kan. Mereka ni sebenarnya cinta kepada ilmu, suka kepada para ulama, mereka ni belajar dan sebagainya dan bahkan antara perkara yang mereka buat pada masa tu adalah apa? iaitu membina satu uh, perpustakaan eh, yang sangat-sangat besar uh, di mana iaitu di kota Baghdad. Eh. Jadi dinamakan sebagai Darul Hikmah contohnya kan antara salah satunya kan ada yang, ada nama lain dia kata apa ni macam-macam lagi lah, tapi hikmah sini maknanya ialah wisdom maknanya. Daru tu maknanya ialah uh, apa ni rumah eh. Ha, rumah ataupun tempat dikumpulkan hikmah-hikmah jadi itulah perpustakaan. Sebenarnya perpustakaan. Kita panggil kutub khanah. Ha. Dalam bahasa, kadang-kadang bahasa Melayu ni, kutub tu maknanya buku. Khanah tu maknanya tempat simpan. Ha, tempat simpan buku. Ha, itu nama dia ialah perpustakaan lah. Library. Ha, bahasa kita sekarang ni. Bahasa Mandarin saya tak tahu. Jadi sekarang ni kita ni, kita tengok kan, berapa besar agaknya kutub khanah ni. Ataupun darul hikmah ni kan. Ha, berapa besar. Jadi setengah-setengah disifatkan besar dia ni adalah Uh, beberapa dikatakan eh ada setengah tu mencapai tahap kilometer saiz dia besar kenapa besar sangat ni kan kerana di dalam uh, apa ni perpustakaan inilah disimpannya buku-buku yang sangat banyak buku-buku tu datang daripada mana ha ini persoalan dia dan betul ke ada buku-buku yang banyak tu dan ke mana buku-buku itu sekarang berada jadi ulama-ulama telah cuba mengkajilah eh, kalau bagi kita orang Melayu ni kita kata bila kita pergi kepada library tak kira kan library yang terbesar di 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 perpustakaan uh, apa ni perpustakaan universiti ke lah ataupun bukan universiti kan kita tengok buku ni kalau kita tengok buku lah contohnya buku Melayu kata tak banyak yang eh, buku Melayu kita banyak tengok banyak apa buku Inggeris eh. buku Inggeris dan sepelbagai bidang lah kan buku Inggeris ni lah management ada lah computer science lah ada macam-macam matematik macam-macam buku tapi kebanyakannya Inggeris kan Inggeris artinya apa iaitu ditulis oleh orang-orang yang berasal bahasa Inggerisnya ataupun diterjemah tapi sikit yang terjemah yang banyaknya asalnya memang dah berbahasa Inggeris berapa banyak kita tengok ada sampai ke beberapa kilometer tak ada library yang berapa kilometer kan ataupun rak dia dan satu perkara kadang-kadang satu jodoh buku tu sekarang ni, ni banyak salinan kadang-kadang tiga, empat, kan sepuluh kadang-kadang, satu satu title ha. jadi ada tak buku Arab? kita kadang-kadang kita rasa, kita masuk library kita lah kan, library tempat kita kita tengok mana ada buku Arab, adalah buku Arab sikit-sikit, kalau tuan-tuan pergi eh, ke negeri Arab negeri Arab ni setiap tahun dia akan buat satu nama dia nama dia Ma'arat ha, Ma'arat Kutub Ad-Dawliyah Ha, saya pernah pergilah beberapa kali. Jadi masuk ke situ biasanya bulan Januari di Cairo. Ini antara yang terbesar lah. Eh. Penuh buku. Bukan satu building. Kadang-kadang tujuh, lapan building tu penuh buku. Buku yang dijual lah. Buku tu tajuk-tajuk tu pelik-pelik lah kan. Daripada orang Arab. Buku tu yang banyak tu sebenarnya kalau nak dibandingkan dengan buku ha, yang ada di ni dulu ni Darul Hikmah ni. Dulu jauh beza. Sangat, dulu lagi banyak. Yang peliknya bagaimana boleh banyak buku tu. Pada masa tersebut uh, belum ada lagi mesin fotostat. Ha, belum ada lagi mesin percetakan. Ha, belum ada ini dan itu untuk cetak buku dengan banyak. Macam mana buku dihasilkan pada waktu tu? Tulis tangan. Jadi mereka akan salin eh, satu demi satu. Mungkin seorang baca, seorang tulis ke, wallahualam bisawab, eh, itu cara mereka lah kan. Tapi banyaknya buku tu, tu daripada mana datang tu, tu? Dihasilkan oleh para ulama macam mana kita tahu mungkin orang kata tu betul ke ustaz banyak buku ni kan ha, betul ke doktor banyak buku ni kan ha, ok saya nak ceritakan ada satu buku di, di buku tu tajuk dia Fihrasat nama dia buku tu tajuk dia Fihrasat eh. Fihrasat ni ditulis oleh Ibnu Nadim nama dia ha, bukan Ibnu Nadim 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 ni bukan yang Singapura tu yang Singapura di Langkotodak Todak tu bukan ha, itu nama dia Ibnu Nadim dia menuliskan satu buku tajuk dia Fihrasat Fihrasat tu ialah dia bukan buku apa tapi buku yang menyenaraikan buku-buku ha itu buku tu menyenaraikan buku-buku yang ditulis sebelum daripada kejatuhan Baghdad ni ha Baghdad kan selepas tu diserang oleh Mongol dibakar. jadi sebelum daripada tu ada ni dipanggil library yang besar ni Ibnu Nadim menuliskan senarai buku-buku tu dan most of the buku most of the pula ha, majority daripada senarai buku yang ditulis dalam buku Ibn Nadim tu tak dijumpai sampai sekarang maknanya buku-buku tu sangat banyak eh. ha, yang kita jumpa sekarang dah banyak tapi yang dah banyak tu pun hanyalah sebilangan kecil daripada yang hilang macam mana tak hilang eh sebab buku dulu satu buku satu tulis kadang-kadang ada orang salin kadang-kadang orang tak salin dia bukan fotostat, dia bukan print dia bukan boleh ambil gambar macam sekarang kan tak boleh tak boleh pdf pun tak boleh kan jadi macam mana tiba-tiba buku tu yang disimpan tu telah hilang eh, daripada library di Baghdad ni macam mana boleh hilang kita akan cerita sebentar lagi ya, eh. macam mana jadi nak cerita sini ialah banyaknya buku daripada mana buku tu yang pertama sekali ialah mula-mula mereka ni ulama-ulama Islam fokus pada ni ilmu-ilmu Islam ni sama ada fiqh ke hadis ke tafsir ke macam-macam lah kemudian start selepas daripada tu sebilangan besar umat Islam pula beralih ulama ramai mereka nak semua nak memberi saham eh. jadi mereka berfikir nak buat apa lagi nak buat apa lagi jadi mereka mulalah start mengkaji uh, perkara lain selain daripada agama ni kan ha, ini kita kata ialah perkara-perkara yang kita sebut dulu iaitu dalam sesi kita yang kedua yang ketiga iaitu apa kita panggil dia sains sosial kemudian mereka beralih pula kepada sains tulen ha, iaitu apa pergilah startlah selepas daripada tu mereka yang mengkaji ilmu contohnya ialah ha, ilmu Uh, apa ni astronomi contohnya astronomi itu tengok bintang kan tengok bintang perjalanan bintang mengkaji bintang macam ni kan ni bulan matahari macam itulah kan kajian tu menghasilkan buku yang banyak kemudian ada di kalangan mereka pula matematik mat eh kita pun macam pelik eh mat eh macam mana mat dalam bahasa Arab ni kan mereka ni siapa yang buat kajian ni, ni. even number kosong eh number kosong dulu tak ada dulu tak ada number kosong eh angka sifar angka zero tu tak ada dulu. Orang Islam yang start kan. kena ada nombor kosong. Kalau tak 10 nak macam mana kan? Contoh kan. Jadi akhirnya penciptaan matematik, astronomi, kemudian datanglah pula yang medik kan. Kemudian datang pula falsafah. Ha falsafah ni ilmu ni lah kan eh. Falsafah kemudian mantik, kemudian macam-macam ilmu sini. Ada berpuluh-puluh ilmu lah di sini kan yang ada pada masa tu ialah kita kata taklah se macam sekarang ni sebab orang sekarang kita kata oh lagi hebat eh ialah sebab masa kan ha, jadi pada masa tu dengan keadaan mereka tu kan ada beratus-ratus bahkan dikata berpuluh ribu eh ulama-ulama yang menulis macam-macam ilmu yang masyhur bagi kita tak ada lain lah kan Ibn Sina ke ataupun Al-Khawarizmi ke Al-Biruni ke kan itu nama-nama popular lah bagi kita kan tapi yang tak popular ni lebih ramai daripada yang popular Ha, jadi mereka menulis buku-buku banyak ni dan buku mereka ni ialah buku-buku yang kita katakan apa ni kan eh, yang semua ni dalam bahasa Arab dan bukannya tulisan ni macam kalau kalau tuan-tuan pun pernah tengok kan buku-buku mereka lah kan seperti contohnya, contoh saya sebutkan buku medik yang ditulis oleh Ibn Sina Evisen eh dalam bahasa Inggeris dia Ibn Sina ni menulis buku medik tajuk dia Al-Qanun tajuk dia eh saya buat contoh ni eh Al-Qanun tajuk dia orang Inggeris terjemahkan buku tu dia jadi Canon ha. tajuk dia Al-Qanun eh? Al-Qanun Fitib tajuk dia ni bukan satu jilid eh berjilid-jilid banyak dia kemudian dalam buku ni dia bukan tulisan bukan tulisan sahaja lah maksud saya tapi penuh dengan lukisan lukisan mata, lukisan tulang, lukisan dengan warna-warni lagi tu ha, dengan ada merahnya ada biru dia cat Wallah lah rajin dia pada masa tu bukan ada maka yang boleh tulis-tulis tapi dia lukis cantik eh saya tak bawa contoh eh, hari ni insyaAllah kan boleh tengok tapi boleh chat dalam internet ke buku-buku ni buku-buku yang ditulis oleh nak contoh sebagai contohnya maknanya mereka ni sangat hebat daripada mana mereka ambil benda ni setengahnya adalah diimport setengahnya eh, sebahagian dia asalnya adalah diimport daripada mana iaitu daripada Greek eh. Ha, kerana sebelum daripada Islam, sebelum daripada zaman kegemilangan Islam ni, orang yang hebat dari sudut ilmu-ilmu ni ialah orang Greek. Orang Greek mana Yunan lah eh. Ha, dipanggil pada masa tu Yunani. Ha, dia ada Aristotle, Plato dan juga apa ni Socrates tu. Itu pakar-pakar hebat. Lepas tu datang lah hepo Hippo, hepo hepo hepo, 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 hepo macam-macam Archimedes lah macam-macam keluar tu itu semua tu dia tulis buku-buku dalam bahasa apa dalam bahasa Greek jadi akhirnya, buku-buku ha, ini telah diambil oleh orang Islam dan telah diterjemahkan ke dalam bahasa Arab lalu dibaca dan dijadikan sebagai kajian oleh orang Arab. Eh. Dan akhirnya lahirlah daripada situ, mereka mula mengembangkan. Ha, jadi mereka faham satu benda, kemudian mereka kembangkan. Akhirnya melalui research mereka dan sebagainya, mereka pun mengembang menjadi satu medan ilmu yang sangat luas. Lalu lahirlah hospital-hospital, sekolah perubatan dan sebagainya. Bukan hanya di, di apa tadi kita sebut, di Baghdad. Eh tapi di seluruh negeri Islam eh sampailah kepada Khurasan dan sebagainya dan daripada sini kenapa boleh jadi lagi disebutkan bahawa khalifah-khalifah Khalifah Abbasiyah pada masa ini mereka ni telah memberi ganjaran eh ha ganjaran memberi hadiah hadiah yang sangat besar kepada orang-orang yang dapat menterjemahkan ha jadi nama sini kita kata apa terjemahan eh ha, terjemahan menterjemahkan buku-buku dalam bahasa bahasa Greek itu kepada bahasa Arab dan dikatakan bahawa ulang ini pada masa ini pemerintah ini akan memberi hadiah dengan timbangan emas kata eh, nanti nanti ada janganlah orang komplain pula kata kan. betul ke cerita ni tak cerita ni kan Ini sebagai saya sebutkan salah satu daripada riwayat eh kalau tak betul pun tak apa tak berdosa eh tak nak percaya pun kan tapi nak cerita ni salah satu daripada apa yang diceritakan kalau buku tu katakan satu kilo kan satu kilo satu kilo apa satu kilo terjemahan yang dihasilkan maka uh, apa ni khalifahnya akan beri satu kilo emas hadiah kepada orang tu jadi bila macam tu orang berebut-rebut insentif tinggi kan kita kata kan mereka pun terjemah terjemah dimanfaatkan oleh orang lain jadi begitulah uh, apa ni penyebaran ilmu dan juga apa ni uh, suasana eh yang berlaku pada masa tu yang menyebabkan Uh, perkembangan uh, kita kata teknologi ke kita kata perkembangan keilmuan ke kan berlaku dengan sangat dahsyat uh, di kalangan orang Islam pada masa itu. Satu cerita yang uh, yang menarik eh yang disebutkan di dalam buku-buku sejarah ialah uh, khalifah Harun ar-Rasyid eh. Khalifah Harun ar-Rasyid ni salah seorang daripada pemerintah Abbasiyah eh. Ha kalau yang masyhurnya cerita dia ni uh, tak baiklah dan sebagainya tak kan. Ha eh, dia adalah seorang yang hebat. Eh dia ada isteri dia uh, Zubaidah nama dia uh, uh, dia telah ni Zubaidah ni uh, dia telah membuat eh dia membelanjakan duit dia a uh, isteri kepada Harun al-Rashid ni dia telah membuat jalan eh iaitu jalan daripada mana daripada Baghdad menuju ke uh, Madinah Al-Munawwarah iaitu jalan tu bukan jalan raya tetapi makna dia buat penanda-penanda batu-batu sampai sekarang ada lagi ha iaitu batu-batu yang diletakkan oleh Zubaidah ni di sepanjang apa ni di sepanjang padang pasir daripada Baghdad sampailah kepada Madinah supaya orang tak sesat ha, dan juga kemudian diletakkan mata air-mata air digalikan mata air-mata air sepanjang perjalanan tu untuk menjadi bekalan lah kepada orang-orang yang nak berehat eh, nak dapatkan air nama dia mata air Zubaidah nama dia ha, tu boleh cek dalam internet sampai ada lagi sampai sekarang bukan mata air tu ada tapi kolah-kolah tu kan bekas-bekas air tu masih wujud lagi ha, jadi itu di antara lah kan kita kata apa yang telah dicapai uh, dari segi teknologinya, dari segi keilmuannya, dari sebagainya sampailah kepada tahap yang sangat tinggilah uh, pada masa itu tiba-tiba apa yang berlaku tiba-tiba ha, kita berhenti pada tiba-tiba ni insya-Allah kita sambung pada sesi yang ke-6 insya-Allah selepas daripada ni kita berehat insyaAllah uh, insya-Allah 5 minit insya-Allah eh kita akan sambung pada pukul 2.47 eh wallahu alam bisawab والسلام عليكم